el audio. Okay, gang. Selamat pagi, gang. Selamat pagi, ya. Kita turun di Dance Payang. Masih Fu Hakim. Kita tengok mana hari ni macam mana. Ada game ke tak? Panas lewat lah. Cuaca cepat cerah lah. So, kita tengok kalau ada hasil ada atau tak ada, kita repeat lah. Okay, senang mancing, gang. Jom. Moga dan manis. Sepayang. Lancur. Stay tune, kita tengok sampai habis. Bye-bye. Tunggu. Mana anak besar? Anak besar? Mana anak besar? Jauh ni ada dekat sikit. Apa lalu je? Ada kalau ibu tu kan? Oh, anak asal. Anak asal? Anak asal? Oh, bayar SP apa? Boleh nak main ni. Empat ni. Nak main anak. Main empat sebarang. Oh, mana dik? Mana? Bawah? Bapak. Tak gumpal guys. Dah ada dah bot. Ada lagi kutik, kita kutik anak. Kutik kutik anak. Serat. Haa, lucut. Kutik anak, kutik anak. Ambil balik. Tengok ada tu. Ada air lebut. Nak kasar lah. Eh, kena sebarang ada kat mana ada. Rempit sekali. Nampak ekor. Raja ni ayat anak boleh di mana tu. Anak kasar. Rata. Boleh nak kena. Sana, sana. Sana. Keluar. Boleh keluar boleh? Di tengah ni. Keluar sini tu ke? Keluar asal. Sikit.
Kau nak tambah halus tak apa? Kalau ada ambil. Bakar Mekong. Sedap kot bakar-bakar rasa ni tarik kuat. Balik dah lah. Pabut bah. Naik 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 naik. Sao eh? Oh, sayang. Dah pabut bah. Ah, tak sok lari, tak sok lari. Tak sok sok. Ah, tak sok lari. Alhamdulillah. Mantap ke? Akhirnya sempurna. Akhirnya sempurna. Tak lebih. Tak lah. Alhamdulillah. Akhirnya. Syukur ya Allah. Senang. Syukur. Thank you. Depan kaki dia bahagia. Depan kaki dia bahagia. Alhamdulillah. Ketolongan. Yang lama tak kena ramai, geng. Ketolongan. Alhamdulillah. Thomas payang, geng. Alhamdulillah. Black eh. Black payang. Mantap, geng. Thank you, okay. Solid mulut. Dia solid sangat tadi. Akhirnya sempurna. Thomas payang. Thank you. Selamat malam, geng. Dalam 58 sik yang itu. Baiklah, thank you sifu. Ha, sauk. Mantap. Kita rilis. Belum sikit. Kenapa? Kuat.
Gerak. Mantap. Oh, thank you lah Thomas Payang. Mantap. Lepas tu golok ke? Lepas tu. Rombok. Ha? Syukur Alhamdulillah. Okay gang, hari ni lah kita ada satu strike lah. Okay, tak apa. Yang kali kita repeat, tu je untuk video kali ni. Okay gang. Terima kasih kerana menonton. So, kita jumpa video akan datang. Mana yang dah tengok tu, terima kasih. Yang di like, share dan subscribe. Okay? Jangan lupa gang. Okay. Terima kasih banyak. Jumpa lagi. Bye-bye.